Assalamualaikum everybody. So kita orang semua dah sampai ke Cyber Fusion 2015. Okay, itu dia. So geng-geng semua dah ada kat sini, tapi dia orang keluar jap beli barang. So kau boleh tengok kita orang kat apa tu, live stream kat Twitch. Nanti aku akan letak description, link kat description kat bawah. So yeah, full video akan keluar 2-3 minggu selepas event ni lah, pasal aku nak edit jap. So ni setting aku, ni setup aku, setup yang buruk sikit, but yeah, tu je lah. So macam mana pun, hope to see you guys kat Twitch. Boleh komen-komen kat kita orang. Yeah, tu saja. Assalamualaikum.